pergi berpisah untuk selamanya. Kami di Sektor Pembelajaran mendoakan semoga Puan Rahimah akan sentiasa diberkati kehidupan dunia dan akhirat, seterusnya diberikan kesihatan yang baik, dan juga kami di Sektor Pembelajaran juga mengucapkan ucapan terima kasih di atas jasa bakti yang telah diberikan oleh Puan Hajah Rahimah sepanjang berkhidmat. Tiada lagi senyum mesra dan gurau senda. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Puan Hajah Rahimah binti Hitam yang bakal menamatkan tugas sebagai pimatan, dalam pimatan awam pada 2 bulan 1 ini. Jadi kita doakan agar Puan Hajah Rahimah akan terus berbahagia dalam kehidupan selepas alam persaraan ini. Bersama apa daya ku tak terlarang. Sudahlah memang nasibku demikian rupa. Ku berdoa agar di kau hidup bahagia. Jangan bimbang padaku nan berduka. Saya mengucapkan selamat bersara kepada sahabat saya Puan Hajah Rahimah binti Haji Hitam. Jadi Puan Hajah Rahimah ni kali pertama saya berjumpa dengan beliau ketika ada satu perbentangan pada bila saya lupa, tapi beliau membentangkan tentang sekolah amanah, di mana ketika itu beliau menjadi guru besar di sekolah tersebut. Bertemu